Hi guys, welcome back to my channel. My Father Baking Show of Pak Isu. Hari ni aku nak buat resipi simple je sebab Happy New Year kan. So mesti korang nak buat benda yang simple, senang and sedap kan. So aku nak buat January 1st Rice Krispie. Dia cakap just Rice Krispie, aku nak deco dia macam calendar. Aku dia guna white chocolate dengan dark chocolate. Tapi kalau korang tak nak deco macam tu, korang boleh skip je bahagian tu and korang boleh makan je Rice Krispie tu. Tu dah memang sedap. Buat dia pun cepat and saya memang takkan simpan. Dia memang buat dia habis terus. So aku malah cakap banyak, jom kita start buat masak. Dia bukan baking tau, dia guna kat dapur gas, guna stove tu. So jom kita buat. So ni lah bahan-bahan yang kita perlukan nak buat Rice Krispie treat ni. So kita tengok satu per satu. So korang perlukan Rice Krispie macam ni. Suratan dia aku dah letak kat bawah. Marshmallow, yang ini aku guna saiz besar. Tapi kalau korang nak guna saiz kecil, korang boleh guna je. Tapi suratan korang kena guna suratan yang sama. Lepas tu korang perlukan butter. Yang ni korang perlu guna sikit je, tak perlu banyak sangat. Dan juga vanilla extract, yang ni option. So empat bahan ni yang kita perlukan untuk buat Krispie treat. Yang ni korang kena bawa semua dekat stove. So untuk deco, korang perlukan white chocolate, dark chocolate dan juga piping bag. Yang ni korang tak payah nak bawa kat stove. Lepas tu korang perlukan tray yang ada parchment paper macam ni. Lepas tu dia punya parchment paper ni kena ada lebih macam ni tau. So nanti korang nak tarik tu senang. Lepas tu parchment paper ni tak payah sapu minyak. So kita dah boleh bawa crispy rice, marshmallow, vanilla dengan butter pergi dekat stove. Yang ni aku guna non-stick pan supaya senang nanti nak basuh. Lepas tu api kau buka medium je, jangan besar sangat. So first kau kena cairkan butter ni, ambil masa sikit. Lepas butter korang dah cair macam ni, lepas tu korang dah boleh masukkan korang punya marshmallow. Yang ni korang masukkan semua je. So lepas korang dah masukkan marshmallow, korang kena rajin-rajin kacau dia, kena gaul dia supaya dia tak hangus. And korang kena tunggu sampai semua marshmallow ni cair. Lepas dah cair, korang boleh masukkan vanilla extract and korang kena kacau dia sampai sebati. Lepas vanilla extract tu dah larut, korang dah boleh masukkan korang punya Rice Krispie tu. Lepas dah masuk, korang tergaul-gaul sampai korang punya Rice Krispie tu dah coated dengan marshmallow. Ni kena rajin gaul tau, kotak nanti korang punya tu dah hangus. So lepas korang punya Rice Krispie dah coated fully dengan marshmallow, korang boleh matikan api and korang boleh pindahkan dekat yang tray tadi tu. So korang perlu tuang je ke semua Rice Krispie tu kat atas tray yang ada parchment paper ni. Untuk ratakan dia, korang perlu ambil sehelai parchment paper, lepas tu korang tekan-tekan kat atas dia. Sebab yang ni melekit tau, dia melekat-lekat. So korang guna parchment paper macam ni, so senang tak melekat. So tangan korang pun tak kotor lah. Lepas dah flat macam ni, korang biarkan kat tepi selama 15 minit untuk bagi dia sejuk sikit. Lepas dah sejuk sikit macam ni, korang dah boleh tuangkan korang punya white chocolate. Lepas dah tuang, korang ambil kek spatula untuk ratakan dia. Yang ni buat flat je. Yang coklat ni kalau korang nak tebal, korang boleh buat tebal. Tapi yang ni aku buat nipis-nipis je. Lepas tu korang biarkan coklat ni keras. So lepas coklat ni dah keras, korang dah boleh keluarkan Rice Krispie ni daripada dalam tray ni. Korang just perlu cabut je, senang je macam ni. So sebelum cut, korang perlu cabut kertas-kertas yang melekat dekat crispy rice tu. Lepas lah cabut, korang ambil pisau, lepas tu korang cut dia punya tepi ni. Yang ni aku nak bagi dia smooth, nak bagi dia lagi cantik lah. Tapi kalau korang tak nak, korang boleh biarkan. So korang cut je lah, kalau korang nak lagi cantik, korang cut je macam ni. Lepas korang dah trim yang tepi-tepi tu, korang kena cut pula bahagi 3. Lepas dah jadi bentuk rectangle macam ni, korang cut lagi jadi 3. Yang ni bentukkan dia square pula. So dia akan dapat macam ni, dia akan dapat 9. Tapi kalau korang nak lagi kecil, korang just cut je lagi kecil. So untuk korang jugalah, saiz kecil dapat banyak, saiz besar dapat sikit. So final touch dia, aku nak dekorkan crispy ni dengan dark chocolate ni. Untuk deco dia simple je, korang just perlu buat straight line macam ni dulu. Ikutlah tebal mana yang korang nak. Tapi pastikan yang belah atas tu ada ruang. Lepas tu yang belah atas tu korang tulis January. Tapi aku tulis JAN je, simple je, senang je, tak payah tulis panjang-panjang. Lepas tu yang bahagian bawah tu korang tulis nombor 1. Yang ni besar-besar. Tapi ketebalan coklat tu ikut korang. Nak tebal buat tebal, nak nipis buat nipis. And korang buatlah untuk semua Rice Krispie korang tu. So inilah dia January 1st Rice Krispie treat. So resipi ni memang simple, memang senang gila, memang korang patut cuba. Bahan nak buat dia pun 3-4-5 barang je. Lepas tu bahan-bahan dia pun memang murah, korang patut cuba. And korang boleh celebrate Happy New Year dengan orang yang korang sayang. So sampai sini je lah video untuk kali ni. Jangan lupa like and share video ni and subscribe channel ni. Jangan lupa tekan bell untuk notification untuk video-video baru. So korang kalau ada apa-apa idea, korang boleh komen kat bawah.
macam kau nak aku buat daripada movie ni, daripada cerita ni, daripada anime ni, kau komen je, bagi je idea, bagi dia suggestion apa-apa. Nanti aku cakap kau makan something and something tu jadikan something. So untuk gambar-gambar tu semua aku akan post dekat IG, FB, Twitter dan juga kat Tumblr. Semua aku akan post kat situ. Lepas tu untuk resipi ni aku ada letak kat description kat bawah ni. Korang just follow je, nanti kau boleh buat and kau boleh celebrate Happy New Year dengan family korang ke dengan sesiapa lah. So until the next video. Bye.